Di sebuah kampung yang tenang, tinggallah dua orang sahabat baik. Pak Pandai yang hidupnya sederhana, selalu bingung tetapi baik hatinya. Tidak jauh dari situ, tinggal pula sahabatnya bernama Pak Kadok. Pak Kadok suka berlagak bijak tetapi sering buat kesilapan. Setiap hari, mereka sering bertemu dan berbual kosong di warung. Kampung itu aman damai namun penduduknya suka bergosip. Suatu pagi, Pak Pandey bangun awal kerana mahu membajak sawah. Istrinya sempat mengingatkannya agar tidak lupa membawa bekalan, tapi Pak Pandey mengambil batu besar yang disangkanya nasi. Dia keluar rumah sambil membawa cangkul dan bekalan. Sampai di sawah, dia membuka bungkusan dan sangat terkejut. Bukan nasi yang dia bawanya, tetapi batu sungai besar. Pak Pandai menggaru kepalanya dan tergelak sambil termenung. Dia memakan rumput sedikit, kononnya penahan lapar. Sementara itu, Pak Kadok pula sibuk menyiapkan ayam sabungnya. Dia berbangga ayamnya hebat. Ekor panjang dan bulu bersinar. Ayam itu dinamakan putih dan sangat dijaga rapi. Orang kampung selalu memuji ayamnya, membuat dia lebih yakin. Suatu hari, Datanglah utusan raja mengajaknya berlawan sabung ayam. Pak Kaduk sangat gembira dan terus bersetuju tanpa berfikir panjang. Namun dia tidak tahu, raja itu sangat licik dan pintar. Pak Kaduk telah bersetuju dengan syarat pelik. Jika kalah, ayam jadi milik raja. Dia tidak faham sepenuhnya kerana tidak pandai membaca. Hari pertandingan tiba. Orang kampung datang berhimpun bersorak kuat. Ayam raja sangat besar berwarna hitam dan nampak garang. Pak Kaduk bangga sambil memegang ayam putih kesayangannya. Ayam mereka berlawan sengit, bulu terbang dan tanah berterbangan. Malangnya, ayam Pak Kaduk tewas dengan cepat sekali. Raja terus menuntut ayam Pak Kaduk kerana sudah berjanji. Pak Kaduk sedih, menangis tetapi tidak mampu berkata apa-apa. Orang kampung diam, bersimpati tapi tidak berani membantu Pak Kaduk. Raja senyum sinis dan terus membawa ayam sabung itu pulang. Pak Kadut termenung lama di tepi padang dengan wajah kecewa. Dia balik rumah dan menceritakan kesemuanya kepada isterinya. Isterinya marah namun Hani mampu mengeluh dan mengusap dahinya. Sejak kejadian itu, Pak Kadut jadi pendiam dan murung selalu. Sementara itu, Pak Pandi pula menjemur padi di halaman rumah. Dia letakkan padi di atas tikar besar di tengah panas. Tiba-tiba awan mendung, langit gelap dan angin kuat bertiup. Pak Pandi risau padinya basah, lalu terus mencampai tempurung kelapa. Dengan bersungguh-sungguh, dia menutup padi itu guna tempurung. Tapi tempurung kecil dan padi terlalu banyak hingga terdedah. Hujan lebat turun, semua padi basah dan hanyut ke parit. Istrinya keluar, melihat padi hilang lalu mengetuk kepala sendiri. Pak pandai menggaru kepala sambil berkata mungkin itu bukan rezeki. Keesokan pagi, Pak Kadok mengajak Pak Pandai berburu ke hutan. Mereka membawa lembing, bekalan ubi dan pakaian tebal untuk perlindungan. Sampai di hutan, mereka terjumpa seekor rusa yang sedang minum air. Pak Kadok membaling lembing tetapi terkena pada pokok dan jatuh tergolek. Rusa pun lari dan Pak Pandai tergelak sampai berguling atas tanah. Mereka teruskan berjalan lalu tiba di gua besar yang berbatu hitam. Dalam gua itu ada cahaya dan suara seperti orang sedang menyanyi. Mereka mengintai dan ternampak banyak kuali emas dan barang kemas. Pak Kaduk teruja dan mahu masuk tapi Pak Pandi berasa takut. Mereka perlahan-lahan masuk dan mengambil satu dulang kecil emas. Tiba-tiba gua bergegar. Pintu tertutup sendiri dan suasana jadi gelap. Mereka panik menjerit sekuat hati tapi tiada siapa yang mendengar. Suara dalam gua semakin kuat seperti orang ketawa dan menyanyi. Tiba-tiba, pintu gua terbuka dan mereka lari keluar tanpa menoleh. Sampai di luar, mereka mencampak emas itu dan bersumpah takkan kembali. Sejak itu, mereka jarang masuk ke hutan dan duduk diam di kampung. Suatu hari, datang orang luar menjual jam pasir dan minyak wangi. Pak Pandai teruja dan membeli minyak wangi untuk disapu pada padi. Dia percaya bau wangi akan menarik burung untuk membantu menuai. Pak Kaduk menggiling-gilingkan kepala sambil tersenyum sebab sudah biasa dengan lagaknya. Kampung mereka semakin meriah bila musim menuai hampir tiba. Semua penduduk bersiap dengan sabit, guni dan bakul besar. Pak Pandai memakai topi besar dan sehelai kain sarung. Dia terjerit sebab ternampak lintah besar melekat di kakinya. Pak Kadok datang membantu tapi dia tergelincir dan jatuh dalam lumpur. Orang kampung ketawa sambil menolong mereka bangun sambil menggosok lumpur. Selesai menuai, mereka adakan kenduri besar di balai kampung. Pak Kadok mencuba memasak nasi tetapi dia meletak gula bukan garam. Semua orang termakan nasi yang manis dan muka berkerut-kelat. Tapi mereka semua ketawa kerana sudah biasa dengan Pak Kado. Pak Pandai pula meletak telur rebus di dalam air sejuk. Bila orang bertanya, katanya telur itu nak berehat dulu. Seorang budak kecil mencuba memperbetulkan tetapi Pak Pandai pula yang tersinggung. Istrinya menarik telinga sambil menyuruhnya diam dan masuk dapur. Pak Pandai masuk dapur tetapi terlanggar pintu dan tersandar ke lantai. Esok paginya, Pak Kaduk mendapat jemputan ke rumah Tok Ketua. Tok Ketua meminta Pak Kaduk membantunya menyediakan persembahan lawak rakyat. Pak Kaduk bersetuju dan mengajak Pak Pandek menjadi pasangan pentas. Mereka berlatih tarian tradisional tetapi gerakan Pak Pandek kaku. Pak Kaduk ajar perlahan-lahan tetapi Pak Pandek asyik terjatuh ke belakang. Hari persembahan tiba dan orang kampung berkumpul di balai raya. Mereka menari dengan semangat tetapi kain pak pandi tiba-tiba tercabut. Semua ketawa tetapi pak pandi cepat-cepat lari menyorok di dapur. Walaupun malu, pak pandi tetap kembali dan menyambung persembahan. Tok ketua bangun dan memberi hadiah tepung gandum sekarung besar. Mereka membawa pulang gandum itu tetapi pak pandi menyimpannya dalam bilik mandi. Gandum basah sebab paip air bocor dan terus rosak serta berkulat. Istrinya marah tetapi Pak Pandi tenang dan berkata boleh buat roti. Dia uli tepung, campur sabun mandi sebab tersilap ambil botol. Roti berbuih dan semua jiran yang makan sakit perut sepanjang malam. Sejak itu, orang kampung memanggilnya Pak Pandi Roti Sabun. Pak Kaduk pula mula menternak ayam semula untuk buat pertandingan. Dia jaga ayam itu dengan baik, beri makan dan ubat herba. Namun seekor kucing besar mencuri ayam sabungnya pada waktu malam. Pak Kadok mengejar kucing sampai termasuk ke lubang pagar yang sempit. Dia tersekat lalu menjerit meminta tolong dari Pak Pandi. Pak Pandi pun datang membawa sabun dan cuba menolak dari belakang. Tiba-tiba lubang pagar roboh dan mereka jatuh ke dalam longkang. Mereka ketawa dan bangun penuh lumpur sambil mengusap kepala sendiri. Beberapa hari kemudian, Pak Pandi membeli kambing untuk dijadikan penjaga rumah. Tetapi kambing itu diikat dalam rumah dan buat najis merata-rata. Isterinya menghalau kambing itu. Dan Pak Pandi termenung sambil menggaru jagut. Dia kata, kambing itu cuma belum diajar cara duduk sopan. Pada waktu malam, kambing memecah pinggan dan tidur atas tilam mereka. Esoknya, isteri Pak Pandi menjual kambing itu kepada penjual di pasar. Pak Pandi sedih, tetapi ridho kerana rumahnya kembali bersih. Suatu hari, Pak Kaduk bercadang membina jambatan kecil untuk menyeberang parit. Mereka menggunakan kayu bulat dan daun kelapa sebagai pelapis asas, tetapi jambatan terlalu sempit dan orang kampung jatuh bergile-gile. Mereka mengubah suai tetapi terlupa untuk memaku lalu jambatan tercabut ketika hujan. Pak Pandai kata mungkin jambatan itu perlu puji-pujian untuk kuat. Maka mereka meletakkan bunga dan membaca pantun setiap pagi orang kampung hanya menggeleng-gelengkan kepala dan terus melintas mengikuti titi lama. Suatu petang, mereka duduk bersama sambil melihat langit senja kemerahan. Pak Kadok berkata, hidup ini penuh suka, duka dan tawa. Pak Pandai mengangguk dan menjawab bahawa hidup tetap perlu diteruskan. Mereka ketawa kecil sambil meminum air kelapa di tepi tangga. Kanak-kanak yang datang dan duduk mendengar cerita lucu mereka berdua. Pak Pandi menceritakan kisah kambing dan roti sabun kepada semua orang. Pak Kadok pula bercerita tentang ayam sabung dan lubang pagar yang sempit. Anak-anak ketawa dan mengulang semula cerita itu berulang kali. Pak Pandi dan Pak Kadok senyum berpuas hati walaupun hidup serba sederhana. Kampung mereka mungkin kecil, tapi penuh dengan ketawa dan kisah lucu. Mereka belajar bahawa bijak itu bukan hanya pada pelajaran tetapi juga pada hati yang tenang dan fikiran yang terbuka. Begitulah kisah cerita Pak Pandir dan Pak Kadok yang penuh jenaka. Sila subscribe dan teruskan menonton ya.